Orang Yahudi dia paling benci dengan Jibril. Tapi dia paling senang dengan Mikail. Sebenarnya Firaun itu lihat mukjizat Nabi Musa tu dia lihat. Kita bertaubat. Jadi kalau tidak dah habis, kita dah satu kali melakukan kesalahan dia habiskan Allah. Macam sekarang kan kita bicarakan di luar sana tu banyak sangat orang yang lupa kepada Sang Pencipta segala macam tu tapi tetap tidak mendapat punishment di dunia. Sebab kita ini adalah kerana apa? Keistimewaan umat Nabi Muhammad itu tadi. Jadi berbalik tentang orang-orang Yahudi ini macam Abdullah bin Salam ni tadi kan. Jadi kemudian setelah menceritakan ini, Abdullah bin Salam tu mengatakan kepada Rasulullah bahawa Jibril ni sebenarnya musuh Yahudi. Yahudi ni paling benci dengan Jibril. Saya rasa mungkin anda semua, teman-teman, sahabat semua pernah mendengar kisah ni. Orang Yahudi dia paling benci dengan Jibril. Tapi dia paling senang dengan Mikail. Kerana Mikail ini adalah malaikat yang memberi hujan segala macam begitu. Dia anggap Mikail itu teman dia, tapi Jibril itu musuh dia. Alasannya adalah kerana Jibril itu memberi wahyu bukan daripada Bani Israel, kepada Bani Arab lah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni tadi. Itu yang dia benci banget itu. Macam dia merasakan agak penipuan. Sebab itu kita berilmu minimal dalam kita menjalani kehidupan ini, minimal kita harus sedikit pedoman supaya kita jangan tertipu. Banyak orang-orang Yahudi sebagai satu contoh ya. Kalau kita menceritakan tentang korban, sebagai orang umat Islam, kita mempercayainya siapa yang dikorbankan? Ismail kan, tapi orang Yahudi mengatakan yang dikorbankan Ismail itu adalah Ishak. Tapi sebab itu tapi kalau kita ada pendinding, kita tidak akan terpengaruh, kita akan meyakininya bahawa yang dikorban itu adalah Ismail. Intinya begitu. Dan kerana salah silah kenapa orang sentiasa menceritakan begitu, kerana kita melihat memang orang Yahudi itu kenapa dia tidak suka kepada Muhammad itu bukan kerana Muhammadnya. Kenapa Muhammad ini daripada kaum Arab, Bani Arab itu yang dianggap menjadi Rasul, itu saja. Itu saja. Harusnya daripada Bani Israel. Kerana kalau kita melihat orang-orang yang menjadi Rasul itu daripada Nabi Ibrahim, Yakub, segala macam gitu, sebenarnya adalah keturunan daripada itu. Kerana kalau kita menceritakan tentang Israel itu adalah nama kedua Nabi Yakub. Jadi Nabi Quran itu maksudnya Allah, itu maksudnya Tuhan. Yang bersama Allah, ibaratnya gitu. Israel ini ada bersama Allah, atau kita ngomong panglima Allah lah, itu masuk Israel itu. Jadi mereka ni, sebab tu mereka sentiasa menganggap mereka ni adalah bangsa yang terpilih. Sebab itu ada teman yang berbicara di sana, kalau kita pergi ke Masjidil Aqsa, banyak kubur yang kita bisa lawati, tetapi kubur Yakub, mereka orang Yahudi tidak benarkan kita melawati kubur Nabi Yakub itu. Kerana Nabi Yakub itu adalah kakek-kakek mereka, atau itu adalah keturunan mereka. Mereka ni lahir daripada Nabi Yakub. Kan? Karena kita faham kan Nabi Yakub mempunyai anak, salah satu anak yang terkenal Nabi Yusuf. Kan? Jadi daripada Nabi Yusuf itulah orang-orang Bani Israel, orang-orang Yahudi Bani Israel. Jadi mereka berhijrah ke Mesir gara-gara Yusuf. Sebelum itu kan mereka duduk di situ. Tapi kerana waktu tu kemarau panjang, kita tahu kisah itu kan. Jadi cari makanan, akhirnya mereka berhijrah. Bila mereka berhijrah ke Mesir waktu itu, jadi akhirnya kerana orang Mesir ni baik dengan mereka, jadi mereka ni dengan rela hati menyerahkan diri mereka sebagai hamba. Ini salah satu sifat Yahudi ni, walaupun tidak ada dalam agreement, tetapi kalau mereka sudah menyerahkan diri mereka sebagai hamba, mereka akan pegang perjanjian itu. Orang Yahudi ni adalah hamba kepada kaum orang-orang Mesir waktu itu. Jadi Nabi Musa tu pergi ke Mesir waktu itu, sebenarnya dia punya topiknya, tajuk tugas-tugas besar ada dua. Yang pertama untuk berdakwah, yang kedua bagaimana untuk membebaskan Bani Israel ini daripada menjadi hamba kepada kaum Mesir itu. Itu dia punya tugasnya itu. Jadi waktu itu banyak perkara yang berlaku lah kalau kita melihat tentang Zat Nabi Musa kan. Belalang turun lah sampai Firaun pusing kepala. Oh Musa, kamu pakai kamu punya ini, minta ke Tuhan kamu hilangkan belalang. Kutu atau kutu?
kutu itu kan. Sampai mau tidur pun susah, kutu-kutu gigit. Minta Nabi Musa juga yang hilangkan kutu-kutu itu. Inti-inti banyaklah benda-benda yang berlaku. Mau minum air itu bertukar menjadi darah. Minta Nabi Musa juga, Musa kau minta ke Tuhan kamu. Sebenarnya Firaun itu lihat mukjizat Nabi Musa tu dia lihat. Jadi akhirnya susah sangat lah. Contohnya begitu, ada kamu di sini benda ni, nanti benda ni berlaku, kamu bawalah orang Bani Israel keluar daripada Mesir itu. Itu yang puncanya dia sukses, dia berjaya membawa orang Bani Israel ini keluar daripada Mesir itu. Yang pertama terbebas daripada, barulah hilang dia punya. Aku bebaskan mereka daripada menjadi hamba-hamba orang-orang Mesir, contohnya begitu. Barulah mereka terbebas. Sebab itu kalau kita faham lagu By the River of Babylon, pernah dengar lagu itu kan? Itu lagu-lagu orang Yahudi lah tu, waktu Israel, waktu mereka berkumpul di situ, mereka terkenang kisah mereka di Palestina, mereka nyanyi lagu itu. Lagu-lagu itu kan itu. Jadi sambil kabur nyanyi lagu tu. Lagu itu mereka menghiburkan hati, mereka nyanyi lagu itulah tu. Al-Kisahnya begitu ya. Kita ni harus merasa bersyukur dan beruntung menjadi umat Nabi Muhammad. Satu keistimewaan yang kita bisa perolehi, dan insya-Allah ya, semoga di hari kiamat nanti kita mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kalau kita lihat salah satu budaya orang-orang Arab itu, mereka paling takut dalam berantem segala macam itu apabila disebutkan sumpah dengan menyebut selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hilang marah mereka itu, kerana mereka takut mereka akan kehilangan bonus jatah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tadi. Jadi teman-teman sekalian, kurang lebih itu yang ingin saya sharing pada hari ini ya. Semoga selepas ini saya akan sharing lagi dengan kisah-kisah yang lain ya, dan semoga sedikit kisah-kisah ini memberikan kita sedikit pengetahuan, kerana ingat kata-kata daripada orang bijak pandai bahawa tidak sempurna iman seseorang Islam itu kalau dia tidak mencintai Rasulullah. Untuk kita mencintai Rasulullah, kita harus mengenali sosok baginda, bagaimana pengorbanan baginda. Sebab itulah orang membicarakan bahawa sebaik-baik manusia tidak akan sama dengan Rasulullah SAW. Kerana kita mesti ingat satu perkara, setiap perintah yang diturunkan kepada manusia ya, harus perintah itu dijalani dulu oleh Rasulullah. Kalau kita solat 5 waktu sehari semalam, kalau kita solat sunnah, tapi ada solat sunnah yang kita tidak boleh lakukan, tetapi sebagai seorang Rasul, baginda harus melakukan solat sunnah itu. Sebagai satu contoh, solat sunnah pada subuh, solat sunnah pada asar, yang kita tidak boleh melakukan, tapi Rasulullah dia harus melakukan solat-solat sunnah itu. Sebanyak mana kita solat pun, kita tidak akan dapat menyaingi banyaknya Rasul solat. Sebanyak mana kita infak pun, kita tidak akan bisa menyaingi besarnya infak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi teman-teman sekalian, itulah kisah pada hari ini, bermanfaat kepada kita semua. Jadi saya sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.